guys. Okay, hari ni saya nak share latihan single paradiddle, single paradiddle and single triplet. Kita campur kan. Okay. Dengan metronom 80 BPM. Okay. Single triplet dan single paradiddle. Okay. Kita main dengan kick sekali. Dengan metronom. Starting right hand. Okay. Center tangan kanan, you all try tangan kiri pula, starting left hand, okay? Kick! Dah okey, dah perfect, dah complete, nanti korang tahu apa hasil dia. Okay, right, keep practice. Okay, bye.